Hello, welcome back to Royal Rania's channel. Like Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Them basic bitches wear that shit, so I don't even bother. Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Them basic bitches wear that shit, so I don't even bother. Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi, Fendi, Prada. Them basic bitches wear that shit, so I don't even bother. Gucci, Gucci, Louis, Louis, Fendi. Hello guys. So untuk video hari ini, Rania nak buat Shopee haul. Dan untuk Shopee haul kali ini, Rania beli barang semua accessories, accessories untuk phone and accessories untuk Rania juga. Macam video sebelum ni, barang yang Rania beli tak banyak. Tapi untuk video hari ini, Rania nak cakap banyak pun tak adalah sangat. Cuma banyaklah sikit daripada video sebelum ni. Rania beli dari 5 kedai yang berbeza. And untuk satu kedai tu, Rania beli dalam 2 ke 3 barang macam tu. Jadi tanpa buang masa, baiklah kita start dengan barang pertama. Sebab Rania tak nak jadi macam video sebelum ni, intro je dah 2 minit, okay? Kita just straight to the point kali ni. Jadi jom kita start. Untuk barang yang pertama, Rania beli sunglasses, spek mata. Rania pun tak tahu kenapa Rania beli. Sebab Rania dah banyak gila spek mata yang tak pakai. Tapi Rania nak juga beli sebab Rania nak follow the trend. Okay, gitu. Itu alasan dia. Jadi Rania ada beli 2 spek mata dari satu kedai yang sama. Okay, inilah spek mata tu. Okay, jom kita try spek mata yang pertama. Ini oversize sunglasses. Okay, dia start oversize sikit. Kalau muka besar macam saya ni sesuai lah eh. Tengok tak, hidung pun ni sebab hidung kembang sangat. Sebab itulah dia. Nampak tak? Tapi tak apa, bobot je tak nampak, okay. Yang ni dia style-style kalau korang nak pergi bercuti dekat mana-mana. Tapi PKP tak boleh lagi. Nantilah nanti bila Malaysia ni virus, COVID semua dah tak ada, boleh nak pergi bercuti. But sekarang jangan lagi duduk rumah, stay safe. Okay, nak pergi bercuti ke kat mana-mana, lawalah pakai. Lepas tu kalau you guys buat letak atas kepala, smart. Gitu. Ya, nak apa? Macam tu. Lepas tu kita try spek yang kedua ni. Oh, lupa nak bagi tahu. Untuk yang ni harga dia RM5.10 sahaja. Memang sangat murah dengan kualiti dia yang bagus ini. Jadi Rania sangat recommend. Lepas tu next, saya nak try spek ni. Spek ni pun tengah trend sekarang. Orang-orang luar negara suka pakai buat OOTD kan. Jadi Rania pun beli je lah. Nampak tak dia retro-retro sikit. Yang ni harga dia RM3.72. Yang ni Rania rasa pun berbaloi juga sebab harga dia murah and quality dia bombastic. Rania letak atas kepala, okay. So tak ada nampak kosong sangat, at least ada spek mata. Jadi jom kita move untuk item yang kedua. Guys, saya lupa nak beritahu korang tadi. Itulah nak cepat sangat kan? Next tak? Okay, sorry. Untuk spek mata ni tadi, Rania pun nak beritahu yang Rania ambil kod colour black grey. Dua-dua sama tau, black grey and black grey. Okay, tu je. Jom kita sambung untuk item kedua. Okay guys, untuk item yang kedua. Okay, item yang kedua ni pun Rania beli ni sebab Rania nak follow the trend juga. Inilah dia, cincin-cincin macam Mak Datin. Takde lah. Jadi, jom kita try. Yang ni sebenarnya dia bagi tiga plastik ni tau, tersampai. Tapi Rania macam dia makan banyak ruang, jadi Rania just masukkan sekali 3 dalam satu plastik. Begitu. Rania beli 3 colour blue, beige and black. Tiga-tiga Rania beli. Untuk harga dia satu ni RM2.84. Jadi jom kita try. Kita try yang biru dulu. Sebab Rania ni suka colour yang striking. Nampak tak? Okay, dia macam tu. Sabar-sabar, Rania palingkan hitam pula. Trend sekarang pakai macam tu. Macam mana ambil gambar tu? Macam tu. Okay, nampak tak? Tapi Rania beli tiga-tiga ni tak adalah nak pakai sekali kan. Maksudnya Rania pakai satu-satu lah. Pakai tiga-tiga, awak nak pergi mana awak? Awak gila ke? Okay, jadi kita buang yang colour biru and beige ni. Kita pakai colour hitam je, okay? Kita pakai tangan ni. Bukan tangan, kita pakai jari ni. So yang mana korang kat luar sana yang macam Rania ni, gila-gila sangat nak follow the trend, jadi korang boleh lah beli cincin ni, okay? Lepas korang upload dalam IG, korang pakai ni sekali nak OOTD korang. Letops. Barang yang ketiga, barulah boleh. Macam tu. Barang yang ketiga, Rania beli bag. Nama dia Retro Animal Pattern Underarm Bag Woman Mini Plus Shoulder Handbags. Okay, panjang. Tapi dia berhenti sampai situ je, tapi tak apa. Okay, Rania beli bag.
bag ni pun tengah trend sekarang. Jadi untuk Shopee Haul kali ni, Rania beli barang-barang yang tengah trending je sekarang ni. Rania beli bag ni, bag bulu-bulu. Ni pun banyak Instagramers, TikTokers pakai. Ha, jadi Rania pun belilah. Nak follow dia trend. Rania ada beli tiga. Rania beli tiga, ah, nampak tak? Tiga eh. Okay, Rania buka satu-satu. Okay, macam ni. Rania sebenarnya tak expect pun dia sekecil ini. Faham tak? Rania expect dia lagi besar. Jadi Rania boleh letak power bank lah, apa nama spek lah, phone lah apa semua. Tapi muat tu muat, cuma dia tak banyak space sangat sebab dia kecil. Faham tak? Jadi kalau korang nak pakai pun macam, ha, nampak tu? Nampak kecil lah guys. Jadi korang boleh pakai macam ni. Sorry, baju kedut. Untuk bag ni kod 07. Okay, 07. Next, Rania beli design leopard juga. Cuma design ni yang colour pink punya. Okay, yang ni pun comel juga. But yang macam Rania cakap awal tadi, Rania tak expect pun dia sekecil ini. Tapi tak apa, just pakai ni nak bawa OTD je boleh lah. Cuma kalau you guys nak bawa pergi apa nama, kenduri kahwin ke apa ke, tapi it's up to you guys lah. Kalau you guys jenis bawa bag tapi letak barang dalam bag tak banyak, maybe you guys boleh boleh beli. Tapi kalau macam Rania ni, semua benda Rania letak dalam bag, memang yes, memang tu lah. Okay, okay. Ini kod 09. Next yang ni colour brown. Dia colour brown sahaja. Rania ambil yang colour plain punya. Yang ni kod 03. Yang ni pun cantik juga sebab design dia simple je, just plain colour. So kalau dia sebab baju colour pink pun masuk, biru pun masuk, putih pun masuk, hitam pun masuk. Jadi yes. Kalau you guys kat luar sana yang tanya Rania berbalik ke bag tu, for me lah, for me, Rania rasa okey je. Dia tak berbaloi sangat tapi just okey sebab harga dia pun 7.3%. Kita tak boleh expect dia besar bag IKEA kan. Jadi jadi kita just kena okey, harga kau 7.3%, bag kau kecilnya okey, acceptable. Okey, jadi untuk barang yang keempat, Rania ada beli casing phone yang jenis macam ni punya, yang style apa nama, silikon punya, full coverage. Rania ambil sebab Rania pakai phone SS Max. Jadi Rania ambil model SS Max and dia punya colour. This one code dia A47 bright green and this one code dia A44 bright pink. Macam you guys boleh tengok, Rania ambil casing colour-colour macam ni. You guys dah boleh tahu yang Rania ni memang suka colour yang apa, terang-terang, colour striking. Bright pink and bright green. And last, oh jatuh. Jap. Sik-sik you guys nak buat video haul ni. And last, Rania ada dapat casing. Yang ni bukan Rania beli, Rania dapat casing from my beloved sister. Thank you kakak Tanya for giving me this. Okay, Rania happy sangat-sangat sebab Rania memang nak apa nama ni, casing ni dah lama. Rania ada dapat pink leopard design. Tak tahulah nama dia apa, tapi dia design leopard and colour pink. Tengok tak? Nampak tak? Yes, sir. Lepas tu Rania dapat yang jenis macam ni punya. Dia style indie vibe sikit, colour hijau. Because my sister tahu yang Rania ni suka colour hijau neon, pink neon, colour-colour yang terang macam casing Rania yang ini. Jadi dia pun belilah. Okay, dia surprise tau. Rania tak minta pun suruh dia beli yang ni. Yang ni dia surprise. Lepas tu Rania ada dapat, terbalik, Rania ada dapat silicone case yang colour brown punya. Sebab Rania nak tinggi tiga kali ni dah lama dah. And now baru dapat. Alhamdulillah, syukur. Thank you kakak Tanya. Okay guys, so itu sahaja untuk video kali ni. Rania harap korang semua suka. And yeah, don't forget to like, comment, share and also subscribe. See you guys on my next video. Bye! Guys, you guys tahu tak? Bila Rania tengok je balik video-video Rania record tadi, rupanya Rania tak pandang kamera dari tadi. Rania rasa opening je Rania pandang kamera. Yang Rania tunjuk bag, case, phone, spek, cincin apa semua tu Rania tak pandang kamera. Mula ni, mula-mula menangis K-drama. You guys, Rania minta maaf tak sangat sebab yelah, macam ni, before ni Rania ambil video ke apa semua Rania pandang sini. Rania tak pandang kamera.
Jadi bila Rania yang record tu, kadang-kadang Rania terlupa tau. Orang kata apa, cuai, lalai. Ha, dia tak fokus. Jadi dia dah pandai sini. Tapi Rania harap you guys okay lah eh. Okay dah, tu je. Dah. Rania tak nak nanti air mata K-drama Rania mengalir. Bye. Jangan lupa like, comment, subscribe.